Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so ni adalah sambungan daripada tutorial kehadiran tadilah. So untuk sesi kedua ini, saya akan tunjuk step by step berkenaan dengan bagaimana kita nak setting kehadiran mengikut kumpulan. Maksud mengikut kumpulan ni, katakan untuk subjek tu ada lebih daripada seorang pencerah, so kita boleh setting dengan create group, iaitu setting pada administration. So bagaimana kita nak setting? Okay, so cara dia, so ini attendance pada attendance ITM 13103 yang telah kita create pada sesi pertama tadi. Okey, so ini yang biasalah untuk seorang pensyarah. So jika ada lebih daripada seorang pensyarah, okey, kita boleh setting dengan menggunakan menu administration. Okey, kemudian pergi kepada menu user. Okey, klik pada groups. Klik pada groups. Okey, so akan keluar paparan groups. So dekat sini kita boleh klik button create group. Create group. So paparan interface klik akan tanyalah nak set nama apa. So contoh saya buat group A in bracket my name lah dot. Okey. Okey. Save. Kemudian saya create satu lagi group untuk another lecturer lah. Okay. Group B. Okay. Subjek ni saya berkongsi dengan Encik Mak Atta, so saya type nama dia lah. So untuk group A, kita boleh add pelajar-pelajar kita. Okay. Add, katakan pelajar saya seramai, sehingga nama Nudin ini berkurang dalam perpuan 3, 6, 9, 10, 12 orang. So add. Okay. Kemudian back to group. Okay, so dalam kelas saya, group A dah add kan. And then group B, so boleh add users. Katakan start daripada Nur Irfan dan sehingga Nur Nadira. Okay, and then saya add back to group. Okay, so sekarang kita dah berjaya lah setting group untuk differentiate kehadiran lah. Okay, so macam mana dia punya paparan dia. Okay, so klik pada attendance tadi. Okay, yang ini kena setting juga sebab nak setting group kan. Okay, klik edit. Okay, edit setting dekat attendance tadi. Okay, pilih pada common module setting. Okay, dekat setting ni pastikan pada group mode. Okay, pada group mode ni pilih visible groups.
Okey, tu saja. Dan save. Okey. So macam mana paparan pada attendance tadi? Okey, boleh create attendance. Okey. Okey, klik attendance. Okey, pilih menu report. Pilih menu report. Okay. So pada visible group ni, so boleh pilih lah untuk kehadiran kelas saya. So saya boleh pilih group saya sahaja. So katakan Cik Mak Atan nak download kehadiran untuk lab dia, so dia boleh pilih group B lah. So sistem boleh generate automatic lah untuk pelajar kita. Okay, and then saya nak tambah sikit berkenaan dengan attendance ni. So dekat pada menu status set ni, so pesyarah boleh setting lah akronim dia nak letak apa dekat sini. So P bermaksud present, E excuse, A absent. So katakan ni nak buat PT ke ED ke, so pesyarah boleh set dekat sini lah. Dan dia akan papa pada kehadiran tadi. Dengan setting group ni, so pensyarah tak perlu buat ataupun create attendance lebih daripada satu. Just buat satu saja and then setting pada administration untuk create group. Okay, so tu saja untuk sesi kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.